بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Gal hadis yang terakhir daripada Siti Aisyah, baginda Rasulullah bila mana ingin menyuruh kepada as-sahabah dan mengingatkan kepada umatnya untuk beramal dengan nasihat agar supaya beramal dengan yang mengikut kemampuan. Yani amarahum minal a'mal bima yutiqun. Nabi menyuruh kepada umatnya untuk beramal mengikut kemampuan. Alaikum minal a'mali ma tutiqun. Hendaklah kamu bila mana beramal, beramallah mengikut kamu punya keupayaan, kemampuan. Justru Nabi melarang seseorang itu beribadah melebihi kemampuannya, melebihi kemampuan tubuh badannya, melebihi kemampuan daripada hartanya. Walihada baginda Rasulullah satu hari masuk ke dalam masjid, lalu nampak di antara dua tiang itu ada tali yang diikat di antara dua tiang. Kemudian Nabi tanya, tali ini untuk apa? As-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, ini tali untuk Siti Zainab, istri Nabi. Salat malam di masjid. Kalau dia salat dan ingin berdiri, dia tak larat untuk berdiri lama ketika salat, maka dia bersandar dengan tali itu sambil dia salat dalam keadaan berdiri. Maka Nabi bersabda, hullu, bukan. Sesungguhnya beramallah kamu mengikut kamu punya kemampuan. Yani jangan ada orang kadang solat berdiri dia bersandar dengan dinding. Kenapa nak berdiri lah, nak solat berdiri lama, tapi dengan melebihi daripada kemampuannya. Baginda Rasulullah pada usianya sudah mula usia lanjut. Baginda kalau solat di waktu malam akan solat berdiri. Tapi ketika usianya sudah mulai lanjut, baginda Rasulullah salat malam selepas takbiratul ihram, baginda akan duduk membaca surat itu dalam keadaan duduk semampu Nabi tidak baca. Bila mana sisa daripada bacaan itu 30 atau 40 ayat, Nabi berdiri. Baru dibaca 30-40 ayat selesai, dia rukuk, i'tidal, sujud. Rakaat yang kedua buat macam itu. Yang dalam satu rakaat ada dua kali duduk Nabi. Duduk yang pertama karena Nabi tak mampu berdiri lama, maka dia duduk untuk baca surat. Bila mana mampu berdiri untuk membaca surat, Nabi akan berdiri dan sambung bacaan surat yang tadi dibaca dalam keadaan duduk, disambung dalam keadaan berdiri. Lepas itu rukuk i'tidal sampai akhirnya. Apa tujuannya? Untuk memberikan kemudahan di dalam ibadah tanpa melebihi batasan kekuatan kemampuan seseorang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan orang yang dia melebihi dalam ibadah, melebihi daripada kemampuannya, dia tak akan konsisten. Dia tak akan istiqamah. Dia akan kuat sekali, lepas tu tak larat lah. Dah mula dah pasal apa? Dia tidak mula daripada yang paling simple. Kata baginda Rasulullah, ahabbul a'mal ilallahi adwamuha wa in qalla. Amal yang paling disukai oleh Allah adalah yang langgeng. Di bahasa kampung saya itu istiqamah, berterusan, wa in qalla, walaupun sikit. Wa in qalla, walaupun sikit. Kenapa Nabi kata wa in qalla, walaupun sikit? Sebab untuk kita boleh istiqamah, mula daripada yang sikit. Mula daripada yang sedikit. Jangan mula aku nak salat 100 rakaat malam ini, aku nak puasa setiap hari 1 tahun, atau aku nak puasa start. Dia belum start lagi puasa, dia start nak puasa dengan puasanya Nabi Daud. 1 hari puasa, 1 hari tidak. 1 hari puasa, 1 hari tidak. Tak sampai 1 minggu dia KO. Sebab memulai dengan cara yang susah. Ini badan kita, macam mana budak-budak itu kalau nak tumbuh di slowly, step by step. Macam itu juga kita pun kalau nak berbuat amal adalah step by step. Mula daripada yang paling mudah, baru kita akan mendapatkan istiqamah di dalam amal perbuatan. Lebih baik amal itu sedikit tapi istiqamah berbandingkan amal itu banyak tidak istiqamah. Oleh sebab itu Nabi bersabda, alaikum minal a'mali ma tutiqun. Beramallah kamu dalam ibadah itu
mengikut kemampuan kamu. Kalau sebenarnya Salman Al-Farisi datang ke rumah Abu Dzar. Abu Dzar sedang keluar. Ditanya oleh Salman kepada ahli keluarganya, macam mana suami kamu Abu Dzar? Kata suami istrinya mengatakan, Abu Dzar ini tak ada hasrat kepada dunia. Malam dia qiyamul lail, siang dia puasa, hari-hari macam tu. Salman Al-Farisi datang ke rumahnya, lalu Abu Dzar datang, disambut oleh Abu Dzar, dihidangkan makanan. Kata Salman, jom makan dengan aku. Kata Abu Dzar mengatakan, aku puasa. Salman mengatakan, kalau kau tak makan, aku tak makan. Abu Dzar pun nak jaga hati Salman, buka puasa, makan dengan Salman, nak jaga hati tetamu istimewa. Malam itu Salman mengatakan, jom tidur sebelah aku sini. Tidur sebelah Salman. Salman dibiarkan dibiarkan tidur, dia nak bangkit. Kata Salman, tidur, jangan bangkit. Tengah malam nak bangkit, tidur, jangan bangkit. Sampai 1/3 malam, jom sama-sama kita bangkit. Esok pagi ditegur, bagi tahu kepada Salman, badan kamu ada hak, kena mesti kau tunaikan. Waktu kamu ada hak, kena kau penuhi. Ahli keluarga kamu ada hak, hendaklah kau tunaikan. Fa'ati kulli haqqin haqqa. Masing-masing yang punya hak diberikan haknya. Jangan dengan dasar kita nak berbuat ibadah, kita abaikan hak ahli keluarga kita. Siapa kata kita nak beribadah dengan mengabaikan ahli keluarga? Madhab siapa? Adakah Rasulullah beritahu seperti itu? Abadan. Yang disuruh oleh Nabi SAW itu Abu Dzar datang jumpa Rasulullah. Kata Abu Dzar, ya Rasulullah, aku nak ibadah oleh Salman tak boleh, nak qiyamul lail tak boleh, nak puasa pun aku dilarang. Nabi bersabda sebiji kata-kata Salman, wahai Abu Dzar, ahli keluarga kamu ada hak, badan kamu ada hak, tunaikan masing-masing haknya, kata Nabi SAW. Siapa yang mengatakan beribadah itu dalam i'tikaf dalam masjid misalnya, atau apa saja ibadahnya, tapi mengabaikan hak ahli keluarga, itu ibadah juga. Siapa yang membatasi ibadah hanya dalam satu jalan sahaja, itu juga bahagian daripada al-ibadah. Kenapa baginda Rasulullah pernah menolak seorang datang untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, lalu dia berkata, ya Rasulullah, aku tinggalkan kedua orang tua aku menangis ketika aku keluar untuk berjihad di jalan engkau, di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah, kau balik ke rumah, bagi mereka berdua ketawa seperti mana engkau telah menjadikan mereka berdua tadi menangis. Suruh balik. Tak diizinkan oleh baginda Rasulullah untuk ikut dalam jihad. Ada hak kepada ibu bapa juga. Siapa yang membatasi hak dalam jihad saja, yang lain diabaikan? Jabir bin Abdullah nak berjihad. Kata baginda Jabir, ayahnya mengatakan, Rasulullah, aku nak pergi. Jabir biar di rumah, jaga adik-beradik yang lain. Kata Jabir mengatakan, aku yang muda, aku kena pergi juga. Kata baginda Rasulullah, Jabir, ikut cakap ayahmu. Balik rumah, jaga adik-beradik engkau. Ayahnya keluar dan pada akhirnya syahid, penuhi hak daripada adik-beradiknya. Hakada, ini agama bukan asywa'i, bukan ikut kita punya suka. Ini maha suci Allah nak turunkan agama untuk takluk dengan kita punya otak yang kadang-kadang songsang. Dan kena mesti ada panduan daripada Rasulullah SAW. Yang kita mau belum tentu betul mengikut syarak. Yang kita mau diukur dengan syarak, bukan syarak diukur dengan kita punya otak. Faham dong, ini adalah syariah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memandu, memberikan hidayah, bukan dipandu oleh sesiapapun juga. Wahakada, maka ketika diberitahukan demikian, as-sahabah mengatakan, ya Rasulullah, kami tak sama dengan engkau hebat, engkau nabi, engkau rasul. Mencari alasan dengan kedudukan yang rendah untuk tidak beramal seperti amal orang yang tinggi. Aku bukan nabi, aku bukan rasul, aku bukan orang yang istiqamah, jadi tak perlulah nak beramal macam orang-orang. Ini orang yang malas, cari alasan untuk membenarkan sifat malasnya. Terkadang tak jumpa alasan nak benarkan sikap, cari sebab-sebab yang boleh benarkan diri. Contohnya, kalau orang dia ditegur, buatlah solat sunnah ba'diyah qabliyah supaya solat fardu kamu lengkap. Nasib baik yang fardu aku buat.
Yang penting itu kan hadis Nabi beritahu. Ada seorang datang kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, orang itu bertanya, ya Rasulullah, kalau aku buat yang wajib, yang haram ku tinggalkan, yang halal dihalalkan, yang haram ku haramkan, aku hanya buat yang wajib saja, aku masuk surga? Nabi kata, ya kau masuk surga. Hah? Aku buat yang wajib saja, nak masuk surga dengan yang wajib. Nak tutup dia punya manas, guna hadis Nabi SAW. Kalau dia betul jujur, tak apa. Tapi kalau dia ingin berdusta, menutupi kemalasannya dengan menggunakan hadis Nabi, yang Anda bertanggung jawab dengan mempergunakan hadis Nabi bukan pada tempatnya. Bagi tahu, aku malas. Bagi tahu, insya Allah kalau ada keinginan. Tapi nak tutup kekurangan dengan menggunakan dalil-dalil ataupun nak bandingkan diri kepada si fulan tu tak solat, kan lagi baik aku. Ini dalil untuk tutup kesalahan. Nak mengaku malas tak mau, maka dicari agar supaya sikapnya adalah benar. Sikap seperti ini adalah tidak dibenarkan. Baginda Rasulullah ketika bersabda demikian dan sahabat mengatakan, kami tak sama dengan engkau, Nabi bukan menasihati, tapi Nabi tunjuk marah dulu. Maka dikatakan apa? Fayaghdhabu, dan nampak marah Rasulullah SAW dan dinampak marah itu pada mukanya. Dan ini adalah bahagian daripada cara mendidik Nabi, khususnya dalam masalah-masalah yang perlu nak tunjuk marah dan perlu disedari. Marah itu terkadang menjadi wasilah untuk mendidik. Tak semuanya mendidik dengan lemah lembut. Memang itu asalnya, ya, tak, itu dasar, betul. Tapi tidak dalam segala hal kita lemah lembut saja. Ada kalanya marah. Nabi marah, tapi marahnya Nabi bentuknya pendidikan, bukan marah untuk melepaskan geram. Fayaghdhabu, maka Nabi marah dengan dinampak pada wajahnya. Lalu Nabi bersabda, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana. Yang paling bertakwa, yang paling kenal Allah, aku. Dalam kenalnya aku kepada Allah, aku beribadah. Dalam kenalnya aku kepada Allah, aku banyak beribadah kepada Allah. Afala akun 'abdan syakura. Bukankah aku sepatutnya menjadi hamba yang bersyukur? Ini menunjukkan jangan seseorang itu merasa cukup dengan ibadah yang dilakukan. Jangan beribadah karena dah cukup banyak, tapi beribadahlah karena syukur kepada Allah yang memberi kita nikmat yang besar. Orang yang beribadah karena cukup, yang difardukan oleh Allah yang wajib, yang sunnah, ba'diyah, qabliyah, selesai, dah cukup, dah itu betul. Tak, beribadah karena syukur. Kalau beribadah karena syukur, tak ada cukup. Sebab ibadahnya setiap kali dia mendapatkan nikmat dan tak seorang pun tak mendapatkan nikmat setiap saat, maka memacu kepada kita untuk banyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita pemahaman dan istiqamah di dalam amal, keazaman yang mantap, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala jaga iman kita dan selamat daripada fitnah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala golongkan kita bersama dengan orang-orang al-ansar. Amin Allahumma amin.